Hi guys, hari ini saya nak memperkenalkan sterilizer daripada Babymon, iaitu multi-use UV sterilizer. So basically Babymon UV sterilizer mempunyai kapasiti yang sangat besar di dalam market seperti yang saya tunjuk dalam video ini. So you guys boleh tengok besar kan? So you guys boleh sterilize and drying macam-macam benda such as botol susu, shooter, puting susu and barang-barang kat rumah pun boleh, like cawan, pinggan, sudu, garfu, anything boleh masuk ni. You just masuk susu dia, kasih elok-elok and then tutup and on terus. So sekarang saya akan tunjuk cara-cara penggunaan Babymon multi-use UV sterilizer. So seperti yang you guys tengok dalam video ni, saya dah susun semua barang yang untuk sterilize and drying dan elok. So susun macam ni, or ikutlah apa yang you guys nak sterilize and dry. So just tolak, masukkan dalam and tutup. So dekat sini you boleh tengok ada just tekan ni. So sekarang ni auto selama 60 minit, ni UV selama 26 minit, drying selama 30 minit, air selama 10 minit, auto 70 minit. So auto ni basically dia akan sterilize and drying sendiri, so you guys boleh biarkan dia. And this is storage boleh buat selama 120 minit sahaja. So itulah cara-cara penggunaan Babymon multi-use UV sterilizer.